Yo. Hah? Orang rumah di Parana. Paran? Aku masa. Yo, gila. Baik. Ya, saya. Wow. Dari mana? Daripada kerja. Kerja Johor. Oh. Hmm. Skudai. Skudai. UTM. Ah. Hmm. Naik. Tunjuk. Bawang. Ingat kita macam orang eh. Ingat walah. Alah. Tak sama orang. Makan kacau. Bos. Dah hidup macam orang. Dia melawat. Eh, dikit tu. Saya pun ingat. Sokak bah. Ini saya nak tahu Kuala Lumpur eh. Sembaraan ya. Oh nenek ah. Ya nenek. Oh nenek. Assalamualaikum. Ah, siapa tadi? Ha? Nak beranak. Apa tu je? Ha? Dengan kawan-kawan. Seorang aja. Dengan kawan. Oh.